Video kali ini kita akan lakukan balancing sport rim bahagian depan dan bahagian belakang. Okey, kita mulakan dengan tools yang paling minima, menggunakan 2 buah bangku dan 1 rod yang diameter dia boleh masuk kepada axle di depan tu lah. Kita biarkan ianya tergantung. Kemudian kita putarkan roda tu mengikut arah pusingan bunga tayar tu lah. Balancing rim perlu dibuat untuk mengelakkan tayar daripada mengalami beralun-alun, makan tak sama dan sebagainya. Walaupun rim tersebut baru keluar daripada kotak dan tidak pernah digunakan lagi. Tandakan tayar tu dengan masking tape atau marker bahagian utara dan selatan. Kalau ikut jarum jam, pukul 12 dan pukul 6. Roda akan sentiasa menghala utara dan selatan. Bahagian selatan yang bawah tu adalah balance yang berat. Maknanya roda tu belum lagi dijajarkan dengan timbangan pemberat balancer tu. Gunakan masking tape untuk percubaan untuk kita balancekan. Lekatkan 2 pemberat 5 gram setiap satu dan lekatkan melintang pada bahagian atas rim. Jangan kita buka dulu pelekat double-sided pada pemberat tu. Belum lagi tepat kita punya ukuran tu. Kita just nak tentukan di manakah balance. Tambahkan sedikit demi sedikit pemberat sehingga dia tidak lagi menghala utara selatan, garisan yang kita tanda dengan masking tape tu lah. Apabila tanda utara selatan tu berkedudukan melintang, maknanya balance tu dia dah tepat lah. Kemudian kita kena bersihkan bahagian rim yang kita lekatkan tadi dengan pembersih brake disc, pencuci brake disc, solution brake disc, atau dalam kes saya ni carburetor cleaner lah. Maknanya kita tanggalkan kekotoran supaya double-sided tape pada pemberat tu akan melekat dengan kuat. Apabila dah rasa kesat, itu maknanya dia dah boleh lekat dengan kuat lah. Tekan pemberat tu supaya ia benar-benar kedap udara. Saya gunakan mallet atau hammer kepala getah tu untuk lagi kuat lah. Mula-mula saya imbangkan pemberat tu kedua bahagian kiri kanan lah. Tetapi bahagian satu ni kena pula dengan huruf tulisan rim tu. Hilang lah glamour kan. Jadi saya ambil keputusan untuk lekat di sebelah bahagian je 5 keping pemberat seberat 5 gram, iaitu jumlah keseluruhan beratnya 25 gram. Rim depan RCB saya ni kekurangan 25 gram. Seterusnya saya balancekan rim belakang pula. Yang ni rim dia sama saiz je depan belakang, cuma tayar tu yang beza berat tu. Saya balancekan sekali bersama-sama dengan hub sprocket. Saya sukat center utara selatan tu menggunakan besi dawai biasa je. Cubaan pertama sekali bersama-sama dengan hub sprocket tak dapat.
cubaan kedua tanpa menggunakan hub sprocket pun tak dapat. Rupanya pusing tayar ghostan. Patutlah tak dapat. Ayah! Pada rim belakang saya menggunakan 2 keping pemberat 5 gram. Okey, cantik. Seperti rim depan tadi juga, saya membersihkan bahagian yang nak dilekatkan pemberat tu dengan carburetor cleaner. Bila dah terasa kesat, sudah ready lah untuk dilekatkan pemberat tadi. Jumlah pemberat balancer rim belakang hanyalah 10 gram. Okey, itu saja konten untuk video kali ini. Semoga koma-koma semua mendapat manfaat daripada tips untuk kita balance sport rim. Untuk rim yang jejari biasa tu, kita tidak perlu menggunakan pemberat yang double sided tu. Kita cuma perlu gunakan pemberat khas untuk jejari. Sebenarnya kita taruh pemberat tu pada jejari-jejari tu, dia slot in lah. Ada jual. Saya harapkan video ini memberi manfaat kepada semua. Semoga kita berjumpa di video akan datang. Saya respect anda semua. Terima kasih kerana memberi sokongan pada saya untuk terus berkarya. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum.